Okay, ready untuk New Year? Tengok luar tu. Sunway Hotel orang tu. Tengok memang happening. Tak cheers. Yeah. Cheers mesti ibu ambil. Cheers, cheers. Air untuk cheers New Year 2024. Sangat sehat. Eh, dekat Sunway sekarang. Relax saja. Kau apa? Tahu. Kau lebih. Kan dah dekat 11. Kan? Yang relax ya. Lepas ni cari tempat makan. Okey, jom. Tengok putera. Putera sebelah sana tu katanya. Jauh ke? Ada kedai Thailand sini, boleh duduk-duduk kedai Thailand. Ni, semua orang nak sambut New Year kat Sunway. Bo dia macam happening lah sini. Si yang orang dekat Emerald Lake sana tu pun si ramai juga orang. Emerald Lake. Mary Brown. Tutup lah. Apa? New Year tutup awal. Habis dah tu rasanya. Ayam dia. Ayam dia dah habis lah. Okay, New Year kita tak balik awal. Oh, pas. Senang si penuh orang. Little Christmas. Oh ni yang Thailand tu, tu yang makan tu sana. Kau tengok apa benda. Bindum. Ni air je. Okay, dah masuk Dal Duck Galbi. Mr. Duck Galbi. First time. Memang berbaloi masuk Dal Duck Galbi, sedap. Nasi mi goreng dia tadi letak dengan cheese memang sedap. Nasi goreng. Tak pedas pun. Nasi goreng. Saya sebut apa dia? Mi goreng. Sama tak akan ni goreng. Oh ni penuh dah ni. Oh, ready untuk New Year. Tu oh, okay, ramai lah. Toilet banyak sini. Wah, ramai dah orang. Nah, dah jumpa parking dah ni. Semua orang tunggu duduk. Tengok firework lah nanti. Rasanya depan tu. Sebab dia priority dia beri kepada orang atas tu lah. Orang yang sewa hotel dia tu. Untuk dekat dia apa nama tu. Swimming pool dia tu. Tengok kat sini. Ni ada aiskrim. Yo. Make your snowflake ice. Thank you.
New Year. Happy New Year. Ramai orang. Oh. Happy New Year. Yes. Yes. Tak nampak alas. Yes. Cheers. Kita happy healthy you. Cheers secara sehat. Aloe vera dia. Yeah. No sugar. Eh, nak ikut jalan atas ni ke? Yo, tak tengok jalan atas. Oh, ramai orang. Semua nak pergi ni. Semua nak pergi apa atas tu? Semi cool lah. New Year White House. Kan cuti pekerja dia. Itu ada garden juga rupanya. Yang tadi lampu-lampu tu, bangunan tu. Oh, ramai orang. Oh, rasa New Year. Lalu-lalu macam ni. Macam pergi tu, kami pergi mana tu, dekat Thailand tu, pulau tu, Phuket. Ramai lagi. Kami pergi New Year gitu, kat pantai, penuh tu seorang. Ramai bunga api, tak berhenti bunga api sampai pagi. Garam semua ni. Tak cukup kedai buka.
kafe. Basking tu dia cakap tu. Basking dekat sini. Tapi tak ada antara event dia apa. Duduk dulu. Okay. Okay. Kita VIP tu. Okay juga. Daripada tepi sampah tu. Okay. Kita rehat dulu. Thank you.
kesemasan weh. Dalam kereta kita pun okey juga kan. Ha, ke bunga pista luas. Okey, tu plan ya. Kita duduk dalam kereta, boleh rehat, lepak-lepak dalam kereta. Dah puas pusing dah tadi, pusing sini. Okay. Slow-slow eh. Okay, semua ada duduk pin ni dah. Put your hands up!
tempat lapang ujung tu, situ. Jadi dia pasang situ. Ha. Kawasan lapang bah. Okey, jom kita pergi dalam kereta, relax-relax dalam kereta. Party New Year. Itu je lah party dia dekat swimming pool. Tapi kalau pergi okey lah. Kalau orang-orang negara kita ni pergi Phuket, pergi apa semua, Bali kah, wow. Oh. Kan ada bunga api dah.